Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Alhamdulillah kita sambung pengajian kitab kita Baharul Mazi jilid yang ke-18 Bab sifat syurga sifat neraka dan iman bab yang ketiga bab majaa ah fi sifatil jannati wa na'imiha bab yang datang ia pada menyatakan hadis yang membicarakan sifat syurga dan nikmat syurga hadis yang kelima ketahuilah kiranya wahai saudara bahawasanya bagi syurga itu ada beberapa nama dengan iktibar sifatnya dan yang dinamakan dia dengan itu satu jua dengan iktibar zatnya baik pertama sekali pengarang kitab mengatakan bahawa syurga itu mempunyai beberapa nama sesuai dengan sifat syurga itu dan sifat orang yang nak memasuki kepada syurga itu. Sebab itu ulama-ulama ada yang membahagikan beberapa bahagian syurga mengikut beberapa bahagian penghuni syurga. Yang jenis ni masuk syurga yang ni, yang jenis macam ni masuk syurga jenis ni, yang jenis macam ni masuk syurga macam ni. Ulama-ulama membuat pembahagian yang ni masuk syurga yang mana? Yang kelah ni masuk syurga yang mana? Mengikut iktibar sifat. Dan iktibar zatnya itu. Maka nama syurga itu ialah nama yang umum bagi mencapai segala zatnya. Bila sebut jannah, syurga itu adalah nama yang umum menggambarkan kenikmatan menggambarkan segala kenikmatan segala sesuatu kesukaan dan yang memuaskan hati maka nama dia ialah jannah tetapi daripada nama jannah tu pula zat jannah tu pula terbahagi kepada beberapa nama lagi ataupun beberapa nama bahagian lagi satu nama dia jannah syurga Daripada jannah itu dia bagi pula nama-nama nama-nama yang lain mengikut yang saya katakan tadi sifatnya. Ada berapa syurga ni ustaz? Dan telah berkata Al-Qurtubi syurga itu tujuh. Tujuh tingkatan syurga. Tujuh jenis syurga. Dan yang lebih tinggi darjatnya ialah jannatu adnan dan ia adalah tempat tinggal sekalian rasul, sekalian syuhada, sekalian siddiqin. Yang paling tinggi sekali ialah syurga jannatu adnin. Siapa yang duduk di sini? Sekalian nabi, sekalian rasul, sekalian syuhada, sekalian siddiqin. Nombor dua. Nombor dua jatuh kepada jannatul firdaus. Dan ia adalah taman di tengah-tengah segala syurga yang lain Dan syur daripada syurga Adenin Dan ada yang lebih utamanya Kemudian diikuti oleh Jannatul Khuld, Jannatul Na'in, Jannatul Ma'wa, Darussalam dan Darul Muqamah Itu adalah nama-nama syurga Atas sekali kata Al-Qurtubi Syurga untuk para Nabi dan Rasul syuhada dan siddiqin nama dia apa namanya jannatun adnin lepas tu mudah-mudahan kita dapat masuk yang ni nama dia apa jannatul firdaus kemudian dia mai turun pula jannatul khud jannatul naim jannatul mawa darussalam kemudian al muqamah nama-nama syurga itu bagi al qurtubi dan setengah daripada ulama membahagikan syurga itu kepada tiga bahagian. Yang tadi kita sebut nama-nama syurga dan penghuni-penghuni syurga. Ada tujuh kata Qurtubi. Tetapi ulama-ulama membahagikan syurga itu kepada tiga jenis. Atau kepada tiga bahagian. Bahagian yang pertama syurga yang Allah tentukan yang dimasuki oleh budak-budak yang mati yang tidak balik belum balik budak-budak dan yang mati daripada kalangan ahlul fitrah maka mereka ini adalah syurga bahagian yang pertama budak-budak yang mati kecil manusia yang mati kecil yang tiada taklif yang tidak akil tidak balik yang ahlul fitrah yang duduk di antara zaman yang ti tidak diutuskan kepada mereka itu rasul dan nabi misalnya belum sampai kepada mereka ajaran rasul dan nabi kita panggil sebagai ahlul fitrah atau juga yang dihuni oleh orang-orang yang tak sempurna akal yang Allah taala bagi kepada mereka ni ketika hidup di atas dunia ni tidak taklif Maka golongan ini golongan yang pertama syurga yang dapat daripada ketentuan Tuhan untuk golongan yang pertama. Siapa dia? Kalangan budak-budak yang mati belum ada akilnya, belum ada baliknya. Orang yang mati sudah tidak ada taklif kepadanya. Dan juga ahli-ahli fatrah, orang yang tidak sampai kepada dia pengetahuan agama yang duduk dalam hutan tak campur dengan orang dia seorang saja di situ tak tahu apa benda pun contohnya ataupun orang yang tak sampai kepadanya rasul pada zaman tu itu maka pada masa itu syurganya berada pada ketentuan daripada Allah syurga jenis yang pertama syurga jenis yang kedua syurga pusakaan yang akan dicapai akan dia oleh tiap-tiap orang yang masuknya daripada orang mukmin alladzina yarithunal firdaus mereka akan mewarisi syurga firdaus maka di sini ulama-ulama sebut syurga pusaka syurga pusakaan waris ah disebut alladzina yarithunal firdaus golongan yang akan mewarisi syurga firdaus Contohnya maka siapakah yang akan masuk yang akan mewarisi syurga ini iaitu orang-orang mukmin tempat yang ditentukan bagi ahli neraka jikalau mereka ini masuk neraka dahulu kemudian mereka dikeluarkan daripada neraka dimasukkan ke dalam syurga ini adalah golongan yang kedua syurga yang ditentukan kepada orang yang beriman satu yang kedua, syurga ini diberikan kepada ahli-ahli neraka yang dikeluarkan daripada neraka, dimasukkan di dalam syurga. Maka dia berada pada tingkatan yang kedua. Yang ketiga. Okay, muka surat 10. Ha, abang jumpa tak muka surat 10? Baik. Yang ketiga. Syurga al-a'mal. Syurga al-a'mal. Siapa dia? Iaitu tempat tinggal di situ yang dimasukkan ke dalam syurga orang-orang dengan sebab amalannya. Maka siapa ada ia lebih utama daripada orang lainnya daripada segala kelebihan adalah baginya daripada syurga itu lebih banyaknya. Sama ada dia orang, -orang yang berkelebihan lain daripada yang dilebihkan atau tiada ia lain daripada kelebihannya maka mereka akan masuk pada syurga tingkatan yang ketiga orang yang masuk syurga dengan amalan dia ada yang kata ustaz bukan kita masuk syurga dengan rahmat Allah ke? ya lah memang dengan rahmat Allah kasih sayang Allah tapi kalau tak ada amalan nak dapat rahmat apa sebab ada yang kata kita ni tu sebab amalan lah tunggu rahmat Tuhan sudah lah Tuhan nak tuang rahmat bawa pada hang-hang yang mudah Bukan banyak ayat dalam Quran dia suruh kita buat ibadat. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihat annalahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Buka ayat tu sudah. Berilah berita gembira kepada orang beriman dan beramal soleh. Mereka itu akan masuk syurga. Allah sebut dalam Quran beriman dan beramal soleh akan masuk syurga. Tetapi masuk syurga itu dengan rahmat daripada Allah. Kasih belah daripada Allah nak kira nak masuk syurga dengan sebab semaya pukul 6.45 tu tentu Aish orang lain semaya awal yang sayut bersepah orang lain baca Quran banyak, ha baca Quran sikit ya. orang lain umrah tiap-tiap hari, ha umrah setahun sekali orang lainlah sedekah tiap-tiap hari, ha sedekah sebulan pun susah tapi Allah nak bagi rahmat pada dia tetapi makin berat amalan dia, makin tinggi tingkatan syurga dia jadi tuan-tuan kalau nak kira kita ni nak masuk syurga, Allah berat entah Nak sedekah sekupah pun susah. Nak sedekah seringgit tu pun susah. Tapi tengok bola tak apa. Dia teringin nak masuk syurga. Tapi pasal Allah ni maha penyayang pada kita. Masuklah juga. Tetapi ada orang yang buat amalan sungguh-sungguh. Daklah amalan dia banyak. Allah bagi rahmat pula pada dia maka sudah pastilah tingkatan syurganya lagi tinggi daripada hak kita biasa ni. Jadi ada tiga tingkatan syurga. Pertama, syurga yang Allah Ta'ala bagi kepada ahli-ahli fitrah ataupun budak-budak yang mati kecil-kecil, nombor satu. Nombor dua, syurga yang Allah Ta'ala bagi kepada orang yang beriman yang matinya masuk ke dalam neraka dan dikeluarkan daripada neraka dimasukkan ke dalam syurga. Yang ketiga, syurga yang disediakan kepada orang yang berbuat amalan. Makin tinggi amalan dia, makin banyak amalan dia, makin tinggilah martabat dan makam syurganya. Maka tiada daripada satu amalan ada baginya syurga dan jatuh berlebih-lebihan itu antara tuan-tuannya dengan sekira-kira kemahuan hal mereka itu. Kenapa adanya syurga Yang tingkatan A, B, C, D Kenapa? Sebab manusia ini pun Amalan dia ada tingkatan-tingkatan Kita ni pun duduk ada tingkatan Macam kita tadi lah semayang Ada orang lepas semayang Lepas semayang dia bangkit terus Ada yang tak bangkit dia zikir Ada yang berdoa Habis-habis berdoa dia balik ada pula habis berdoa dia bangun sembahyang sunat. Lepas sembahyang sunat dia pun balik. Ada lepas sembahyang sunat dia main mengaji pula. Dia duduk ustaz dengar orang baca kitab. Duduk 10 minit boring yang ustaz ni dia pun balik. Ada pula dia dengar sampai habis. Elok-elok nak habis, isteri panggil pula balik ustaz. Ada yang tunggu sampai Aisyah. Habis sembahyang Aisyah dia balik. Ada yang tunggu lepas isyak, dia berzikir, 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 dia semayang, lepas semayang, baru dia balik. Adakah sama orang yang hak mula-mula balik dengan hak last balik? Tak sama. Ada yang baca Quran nak cepat habis. Ada yang baca Quran dia faham makna. Ada yang baca Quran dia dengan tertil. Ada yang faham Quran, ada yang baca Quran dan ada yang mengamalkan Quran. Tak sama dengan sekadar yang baca. Lagi tak sama dengan hak tengok saja, Lagi tak sama dengan hak langsung tak baca. Mana boleh sama kan? Ada hak sedekah seringgit tu pun koyak bohgan dengan plastik main sambung. Bu sedekah kat masjid. Ada hak sedekah sejuta. Takkan sama dengan hak seringgit koyak dua lah. Tak sama kan? Ada orang yang belah mak dia. Basuh berak mak dia. Basuh kencing berak. Lap mandi suap makan mak dia. Ada yang main tengok mak dia seminggu sekali, ada hak setahun sekali tengok mak dia, sibuk duk jaga laki. Adakah sama pahala depa? Jawapan dia tak sama. Dengan sebab tak sama amalan tu syurga pun tak sama. Baik, sebab tu dia kata Maka sifat syurga itu semacam mana kehendak engkau mengetahui akan dia dan mengetahuikan barang yang disediakan di dalam segala nikmat boleh kau baca di dalam Quran. Macam mana sifat syurga tu? Macam mana sifat ahli syurga tu? Bacalah dalam Quran. Juzuk 30, juzuk 29, juzuk 28, 27. Kebanyakannya menceritakan tentang syurga neraka, syurga neraka, syurga neraka. Dan sifat-sifat ahli syurga, sifat ahli neraka. Dia duduk pada lima juzuk yang terakhir di dalam Quran. Sampailah kita baca juzuk 30 amma yatasaalun anin naba'il azim semua tu semua ada cerita bab syurga bab neraka bab kiamat dan sebagainya bacalah di dalam Quran kerana tidak ada di belakang keterangan Quran itu keterangan yang lebih lagi dan bacalah olehmu akan firman Tuhan waliman khafa maqama rabbihijannatan sampailah akhir surah ar-rahman bacalah surah waqiah dan lain-lainnya daripada segala surah saya dah sebut dah tadi 25 juzuk yang terakhir itu merupakan cerita-cerita tentang kiamat cerita-cerita tentang syurga cerita-cerita tentang neraka tuan-tuan yang saya muliakan bila kita baca tentang syurga, bila kita baca tentang neraka Sifat orang yang beriman, dia duduk teringin Hak dunia ni tak ada apa Tapi bagi orang yang tak baca, dunia ni lah yang terbaik pada dia Nikmat yang terbaik pada dia, dunia Rasa sayang, rasa cinta, rasa tak mau lepas dengan dunia Padahal dunia ni ada apa Yang akhirat ni yang kekal yang nikmat yang sebenar-benar duduk di syurga Tapi sayang ada manusia yang tak mau lepas dunia ni. Tak mau lepas ada jawatan kalau boleh sampai mati nak bawa. Tak mau lepas bagi pada orang lain. Harta ni tak nak kongsi dengan orang lain. Kalau boleh dia seorang nak pulun. Semua dia rasa dunia ni dia punya. Padahal bila-bila masa kita ni boleh diputuskan nyawa dan berpindahlah kita ke alam yang satu lagi. Dan jika engkau hendak ketahui tafsil segala sifat syurga itu, ambil daripada hadis-hadis Nabi. Kalau kau nak jelaskan lagi sifat syurga, Nabi menerangkan dia. Kalau nak baca tentang syurga, baca dalam Quran. Nak lagi jelas, Nabi terangkan ada dalam hadis Nabi. Maka bolehlah kita perhatikan sekarang tafsilnya Kemudian daripada engkau tatap dan perhatikan atas jumlah-jumlahnya maka itu pun tafsil yang dia katakan tafsil sebab pun dikatakan begitu kerana macam mana mau putih oleh pengetahuan kita akan syurga itu atas jalan tafsil yang hakiki padahal Tuhan telah berfirman Kata dia kalau engkau nak tengok apa dia yang dikatakan syurga tu nak baca tentang syurga kau baca hadis. Tetapi apa yang hadis duk cerita pada hang pun tak boleh nak sampai pada hakikat pengetahuan tafsil yang sebenar-benarnya. Kerana apa? Kerana Allah berfirman, "Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayun." maka tiada seorang mengetahui akan barang yang aku taruh yang aku sembunyikan bagi mereka itu daripada penyejuk mata hati surah as-sajdah ayat 17 walaupun nabi cerita rupa syurga macam ni rupa syurga macam ni wajib kita percaya tapi kita tak boleh nak bayang macam mana macam mana rupa dia bata dinding daripada emas kata nabi syurga tu dinding dia bata dia daripada emas dan perak kita boleh dengar dan kita wajib percaya nabi kata dinding dia daripada emas dan perak adakah emas macam syuk, macam dunia adakah perak macam dunia punya dak habis tu macam mana ustaz yang tu yang tak sampai kepada pengetahuan kita tu. yang tak tahu tu tak dapat kita nak bayangkan macam mana yang wajib kita percaya, dinding dia daripada mah, dinding dia daripada perak. Adakah mah 916, 999 atau mah Zulian? Dia tak sama dengan dunia punya mah. Kalau tak sama dengan dunia punya mah Ustaz, macam mana Ustaz? Wallahu aalam Yang kita tahu dia emas, Macam susu lah. Sungai dalamnya mengalirkan air susu, mengalirkan air arak. Adakah susu lembu kita Ustaz? And lean kita ke? Dash lady kita ke? Tak. Habis itu susu macam mana? Susu hak dalam pengetahuan Allah. Rasa dia macam mana? Sudah pasti tak sama dengan susu dunia. Arak ke Ustaz? Dia arak tapi dia tak mabuk. Arak apa tak mabuk Ustaz? Mana kita tahu? Dah ada kata macam tu, macam tu lah tak dapat nak sampai kepada otak kita ni. Bila tak sampai pada pemikiran kita, macam mana Ustaz? Macam mana, macam mana apa? Hang buat amalan banyak-banyak, nanti hang rasa dalam syurga. Hang tanya aku, aku tak tahu nak jawab. Yang kita duk baca ni, hak Nabi duk kata. Sebab pengetahuan tentang benda itu, di sisi Allah. Allah kata, Ma min Aku simpan pada kamu. Aku simpan benda ni daripada pengetahuan kamu ma ukhfiya aku simpan daripada pengetahuan kamu aku saja yang tahu nanti bila kamu masuk dalam syurga baru kamu nampak macam mana yang aku sebut ni kemudian di dalam itu tersebut pula satu hadis a'datu li'ibadissolihin ma la 'ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara 'ala qalbi bashar telah aku sediakan bagi hambaku yang soleh Sesuatu yang tidak pernah dilihat oleh mata Tidak pernah didengar oleh telinga Dan tidak pernah terlintas di dalam hati manusia Dalam syurga tu kata Allah Apa dia nikmatnya? Satu Mala'ainun ra'at sesuatu yang mata tak pernah tengok dalam dunia nikmat dalam syurga. Apa ustaz tak tahu. Dalam syurga ada janggut dah ustaz? Oh, dia. Sebab saya dengar satu ceramah ustaz baru ni dia kata siapa yang tak siapa yang cukur janggut dosa. Lah, dosa. Siapa tak simpan janggut tu bidah. Ah. Huh, masuk neraka kau kalau tak simpan janggut. Semua bidah ah Okey. Dalam syurga ada yang gua. Ha, tuan, tuan Tak boleh nak dibayang. Macam mana rupa laki-laki, rupa perempuan sebaya 30 33 tahun sebaya. Tak boleh nak bayang segaknya sampai kata nampak segala tulang apa semua ni nampak urat-urat ni kita ni kalau nampak urat nampak segala daging sarap dalam dunia ni kalau kita nampak kita lari oh takut ni orang jenis apa ni nampak segala benda ni alien ke apa hang ni tapi hak dalam syurga tu nampak tu jadi lawa nampak tu jadi cantik Ayang ni yang tak pernah ditengok dengan mata. Yang kedua dia kata wala uzunun samiat. Aku tak pernah dengar lagi nikmat macam ni. Waktu aku hidup ni aku tak pernah dengar adanya nikmat sekarang aku nampak nikmat tu. Kata Nabi lagi wala khatara ala qalbin bashar. Kata Allah dalam hadis kudusi dan tak pernah terlintas dalam hati manusia adanya nikmat macam ni Allah sediakan dia di dalam syurga. Maka yang disebutkan sifat-sifat syurga pada setengah ayat Quran dan hadis itu semata-mata memberitahu dan memberi peringatan juga Yang Allah sebut dalam Quran, yang Nabi sebut dalam hadis cuma Nabi nak bagi tahu macam mana nikmat itu. Apa yang duduk ada? Macam mana nikmat itu? tapi rupa sebenarnya hanya Allah sahajalah yang mengetahui. Yang Allah cerita dalam Quran, Allah nak abang bahawa benda tu ada. Yang Nabi mensifatkan dia tu supaya kita ni tahu adanya benda itu. Tetapi pengetahuan dengannya hanyalah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dengarkanlah satu daripada hadis yang menerangkan sifat-sifat syurga yang telah dikeluarkan oleh Abu Isa At-Tirmizi. Ada satu hadis yang menceritakan tentang sifat syurga. An Abi Hurairah qala: Qulna ya Rasulullah, ma lana idza kunna 'indaka raqqat qulubuna wa zahidna fid dunya wa kunna min ahli al-akhirah fa idza kharajna min 'indika fannasna ahli ahlina wa shamimna auladana ankarna anfusana diriwayatkan daripada sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam namanya abi hurairah radhiyallahu an katanya telah berkata kami ya rasulullah kenapa kami apabila kami hadir di sisi tuan hamba mendengar apa ajaran dan nasihat tuan hamba kami jadi lembut hati dan tidak mahu akan dunia lagi dan biar kami jadi orang-orang akhirat yang hanya berbuat amal ibadat dengan bersungguh hati menjunjung sebagaimana ajaran dan nasihat tuan hamba tetapi tiba-tiba apabila kami keluar daripada sisi tuan hamba kami balik ke rumah bercumbu bersama dengan anak dan isteri menguruskan hal makan minum mereka berak kencin anak melatih mengajar mendidik anak kami cium dan kami kucuk anak-anak kami kami dendangkan dan nyanyikan dan melalaikan daripada menangisnya dan sebagainya dengan sebab segala pekerjaan kami demikian sudahlah kami melupakan menyalahkan diri kami sendiri kerana banyak kami lupakan beberapa nasihat tuan hamba yang kami tak boleh buat dan tidak dapat diambil kembali. Ni dia tuan-tuan. Hadis ni ada 2 3 hadis yang hampir sama. Salah satunya daripada Abi Hurairah yang kita baca ni. Salah satunya juga daripada Huzaimah bin Al Yaman. Waktu mereka dengar kuliah Nabi duduk berimpu dengar kuliah Nabi ni mereka merasakan bahawa seronoknya, nikmatnya, lazatnya duduk dengan Rasulullah mendengar cerita tentang hukum agama rasa semangat dengan agama kalau boleh nak pi akhirat sekarang juga kemudian takkan nak tidur 24 jam di masjid takkan nak ikut Nabi 24 jam mereka pun ada anak, ada isteri, ada rumah. Habis-habis kuliah Rasulullah, masing-masing pakat balik ke rumah. Bila balik ke rumah, yang ni menghadap isteri, yang ni mengadap anak, yang ni mengada kebun kurma, yang ni pi menghadap negeri, yang ni pi buat kerja, yang ni pi buat anu, yang ni pi tidur, yang ni pi berjalan, yang ni duk kahwin, yang ni duk menikah. Akhirnya mereka duk fikir. Aku ni munafik wah depan Nabi aku ni jadi baik sungguh akhirat saja main balik ke rumah tengok isteri tidur dengan isteri lupa lah bawa anak berjalan dukung pula anak pula isteri suruh pegang sahaja dia nak masak-masak roti pegang anak duduk main dengan anak duduk lambung anak lambung sini duduk sana duduk sini ia ya, hak cerita tentang Nabi itu tak apa nak ingat Sekali lagi isteri pula ajak berjalan pergi Mr DIY apa semua ni lupa dah apa hak dok mengaji ni. Jadi depa dok perasan bahawa mereka ni munafik. Adakah kami ni munafik ya Rasulullah? Depan Nabi kami baik. Sekali lagi ha macam kita lah. Mai semayang tadi pakai jubah. Pas-pas mayang maghrib balik isteri kata jom oi. Eh. Kita jalan di sekolah ni bawa lah anak sah, pergi lotus ke apa ke, tukar uniform. Pakai t-shirt, pakai seluar jin, pakai topi sudu. Bawa anak pergi lotus. Kedai tomiak. Tak pun cakut tiap sungai dua. Yang tadi duk berzikir, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lah pula duk dengan adak tiap panah. Uh, panah. panah, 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 panah. Yang tadi aku subhanallah lah duk panah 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 ni aku ni munafik ke? Ha soalan ni gitu. Mai sembahyang subuh ke subhanallah subhanallah bebek sembahyang subuh anak ajak pi naik bukit bendera. Pi duk panjat ke bendera mula la tegak kepala naik ke tepi tu. No. Sat lagi turun tunduk pula ada. dah. Adakah saya ni munafik ustaz? Ha, soalan tu Nabi ni mereka tanya Ya Rasulullah kami bila duduk dengan Nabi iman 100% -nya. Bila kami balik ke rumah dia makin turun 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 Adakah kami munafik Ya Rasulullah Sebab itu adanya hadis untuk ahli kau ada hak Untuk anak kau ada hak Untuk badan kau ada hak Dia mari banyak hadis menerangkan Tidaklah dikira sebagai munafik ada masa untuk kau beribadah, ada masa yang kau beriadah, ada masa yang untuk kau berhibur. Tak salah. Ha, sebab tu bila sahabat tanya macam ni, Nabi jawab macam ni. Bila sahabat yang ni tanya macam ni, Nabi jawab macam ni. Sebab ada yang marah tu imam pergi main bola. Semaya asal jadi imam. Habis-habis jadi imam, sangkut jubah, pakai track shoot pergi main bola tepi pada masjid. Tengok munafik tadi ya subhanallah lah ni Duk Skogul buat Kristiano pula. Siung ke depan tu pula. Munafik punya tu imam. Ha ni. Orang hak jenis. Pekat barat punya ni. Senta, ni. Habis tu tu imam nak buat apa? Dia nak pergi pasang malam tak boleh? Dia nak bawa anak dia. Naik motor, la raga, isteri kat belakang tak boleh? Dia nak bawa isteri dia pergi pasang malam. Pergi cari bawang tak boleh? Takkan nak duduk di masjid je. Tu imam kan malaikat. Dia pun ada hak juga untuk menikah, dia ada hak untuk berjalan, dia ada hak untuk bercuti. Bukan sah kata jadi imam tu hak duduk di masjid ja. Riyadah, tasbih, wei sudah. Rehat hang, baca Quran, wei tu tu iman lagu tu. Eh, tak beranaklah isteri dia. Baik. Kemudian, apakala didengar oleh nabi akan mereka itu, nabi berkata. Dia kata apa? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Law annakum takunu idza kharajtum min 'indi kuntum ala halikum. Zalika la zaratkumul malaika fi buyutikum." Pak siapa yang hampa ni bila duduk di sisi aku kata Nabi, yang hampa ni jadi tenang, jadi lembut hati, iman ni rasa habit metarlah Pak Syefah Nabi sebut jikalau bahwasanya sekalian kamu itu ada menjadi sekalian kamu tak kala kamu keluar daripada sisi aku atas hal kamu lembut hati dan menurut buat semua yang aku katakan niscaya diziarah kamu oleh malaikat ke rumah kamu Yang kamu rasa tenang tu Pak Syefah Pasal bila duduk dalam majlis-majlis yang berilmu ni, majlis bersama dengan aku ni, malaikat duduk main. Malaikat memayungi kita, malaikat mendoakan kita. Sebab tu kita rasa tenang, rasa relax, lembut hati. Ni kelebihan berada dalam majlis ilmu. Tenang. Tu yang senang tidur. Kena dapat tiang pula. Senang lena tidur. Dan malaikat tu pula akan mengiringi kamu sampai kamu balik rumah. Allahuakbar Saya banyak kali tentang balik pada ceramah, duk jumpa orang hak balik ceramah tu aksiden. Allah sedih ada yang balik daripada ceramah saya, suami isteri aksiden langgar dia orang mabuk, putih pula Allah mabuk laju tak lah mana, no, pergi rempuh orang lelaki bini naik motor ada yang malam saya ceramah malam tu dia mati, pagi besok mandi mayat, saya pergi mandi Mandi pula dalam lori. Lori besar dia jadikan tempat mandi mayat. Bergerak mobile. Van van mandi mayat secara mobile bergerak. Senang yang mana ada rumah flat. Nak buat ke surau susah. Rumah masjid depa tak ada tempat mandi mayat, surau tak ada tepi mandi mayat. Ah oh, mandi dalam lori. Saya naik atas lori saya tanya dia berapa galen air dalam lori dia. Berapa orang boleh muat. Siap dengan kapan dalam lori tu. Masya Allah. Senang tuan-tuan. Kalau ada hak mati di lapangan. Nak bawa balik ke masjid susah. Nak bawa balik apa semua susah. Mandi di kubur. Mandi di kubur kapan-kapan semayang. Tanam terus. Tak payah nak usung pi hulu ke hilir lah. Allahu Akbar. semalam satu lagi. Saya ceramah semalam satu tempat. Balik-balik tu, hmm, accident lah. Motor. Dia pergi plekat lagi balik ceramah kita. Ada hak tak sempat pi Mati, kena Ada hak balik. Keluar dah surat khabar lagi. Tak sempat menghadiri ceramah Ustaz Kazim. Accident meninggal keluarlah paper pula nama saya juga ya nak jadi tuan-tuan hak -tuan balik ni berhati-hatilah ustaz kata malaikat duk iring dia ha elok malaikat duk iring dia mati dalam rahmat Allah sebab tu dia kata malaikat tadi balik sampai ke rumah kamu kamu rasa tenang walaula tuznibu laja Allah bi khalqin jadidin kayuzni kayuznibu fayaqfir lahum dan jikalau tiada berbuat dosa sekalian kamu pasti tuhan mendatangkan dengan makhluk yang baru supaya berdosa mereka itu dan minta ampun akan dosanya maka diampun tuhan bagi dosa mereka itu Dia kata ustaz, kalaulah kita ni dah duduk dalam majlis ilmu, Allah ampunkan dosa kita. Malaikat pun doa pada Allah, minta supaya Allah ampunkan dosa kita, kita ni dah tak ada dosa. Ya. Yeah. Kemudian kita duduk mari lagi majlis ilmu lah apa semua. Nak ampun dosa apa lagi? Ustaz dosa dah tak ada. Haa soalan tu. Dosa saya tak ada dah Ustaz. Maka kata Nabi, kalau ada orang di sekeliling kamu yang berdosa, berkat daripada doa malaikat pada kamu, Allah ampunkan dosa kamu, orang yang sekeliling kamu tu pun Allah ampunkan dosa. Pasal kamu ni dah tak ada dosa. Hak duduk sekeliling dengan kita. Sebab tu tuan-tuan, kita ni tak baik. Kita ni tak baik. Berjiranlah dengan orang baik. Kita ni malas berzikir. Berjiranlah dengan orang yang rajin berzikir. Kita ni malas mai sembahyang jemaah, carilah jiran kaki jemaah. Sebab orang macam ni Allah ampunkan dosa dia. Tiap kali dia berzikir, tiap kali dia baca Quran, tiap kali dia buat kebaikan, Allah ampunkan dosa dia. Lalah dia tak ada dosa tempiah keampunan tu dapat pada kita jiran-jiran ni. Sebab ada orang yang tak suka berjiran dengan orang kuat berzikir. Silap duduk sebelah pengurusi masjid. Macam mana aku main sewa sebelah rumah tu imam pula dah. Kacau tu. Nak buat keruki pun payah. Betul. Lah. Saya seronok tak jiran belakang rumah saya dia tak Islam, kiri kanan pun tak Islam, depan pun Ustaz tahu Nepal ke kan, Vietnam senang saya tak eh. Nak karaoke ke apa, senang yang cakap. Hak belakang malaikat tak doa, hak kiri kanan malaikat tak bagi rahmat apa semua, hang di celah-celah depan. -celah, -celah depa. hang di celah-celah depan, tengah-tengah depan. Buatnya pula kiri kanan hang tu pula duk rajin zikir ikut cara agama depan. Lagi hang pening. Pagi-pagi penuh ngasap dengan loceng tong teng tong teng tong teng nak munang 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 lagi hang pening tak lah. Tuan tu hak pernah dapat orang alim depa tu tentau. Tak pernah duk jiran dengan orang yang rajin buat ibadat agama depa. Subuh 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 yo. Asap berkepul masuk dalam bilik kita. Ah ha, baru tahu. Hak jenis hak tak semayang depa ni tak semayang ni hak jenis baik warak terlebih tuan ni. Pagi-pagi ni do belah buah nyur. Baik. Kemudian. Masalah. Tuhan menjadikan orang yang membuat dosa sebagai tersebut dalam sepotong hadis. Kerana jikalau tidak dijadikan Tuhan orang yang membuat dosa, nescaya tergendalalah pula sifat Tuhan yang bernama Ghufran kerana tidak terupanya ghufran itu melainkan dengan adanya makhluk yang berbuat dosa. Baru ni saya penceramah di satu tempat. Saya cerita, tuan-tuan bayarlah zakat. Zakat ni penghapus dosa. Zakat ni perintah Allah. Zakat ni memanjangkan umur. Zakat ni menyambung silaturahim. Bangun satu laki-laki saya ada soalan. Ya. Bukankah kita di alam rahim Allah dah tentukan jodoh, Allah dah tentukan ajal, Allah dah tentukan mati, Allah dah tentukan rezeki. So, kenapa kita nak kena bagi zakat dekat dia? Sedangkan Allah dah tentukan dia rezeki dia sejak daripada alam roh. Buat apa kita sibuk nak bagi zakat kat dia? Kalau tuan-tuan jadi saya, tuan-tuan nak jawab apa? Saya tengok dia ni, dia ni soalan apa? Aku pun tak faham, dia tanya apa? Dia kata, jodoh, ajal, mau rezeki, tangan Tuhan. Ya. Apa itu? Buat apa kita nak bayar zakat kat dia? Dia dah ada rezeki dia. Saya jawab, zakat tu perintah Allah. Yang kedua, Allah dah tentukan dia dapat rezeki melalui zakat tu dia dia dapat rezeki salah satunya daripada zakat ada pula orang tanya ialah sampai bila dia nak pakai zakat lah kerja dua harap zakat zaipa saya jawab kalau macam abang tak apa bagi mesin jahit abang boleh buat tailor bagi apa nama gunting rambut abang boleh buka kedai barber. abang ada kederat ni bagi orang tua tak ada kederat kaki tangan kena potong dia nak mesti rumput apa? Nak mesti rambut apa? Nak mesti jahit apa? Orang ni kena tolong dia sampai mati. Rezeki dia dapat duit zakat. Sebab dia tak boleh bangun dah. Lumpur lah. 100% gagal lah seluruh tubuh badan dia. Nak kerja tak boleh dah. Kerja tak boleh, cakap pun tak boleh. Mata je duduk lepok, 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 lepok. Takkan kita nak pergi cakap kat dia? Abang, berusaha lah. Sampai bila abang nak marah zakat? Nasib baik dia lumpuh. Kalau dia tak lumpuh, dia cakap kepala otak. Ha? Jadi ada orang yang kena bagi macam itu. Tak tahu tuan-tuan manusia ni macam-macam soalan. Cukup berkira buat harta tapi nak syurga. Cukup berkira buat sedekah, zakat tapi nak syurga. Baik. Yang kedua. Ada yang bertanya kenapa Allah jadikan Iblis. Soalan Kalau tak ada iblis Kan semua manusia baik Bila ada iblis Dia goda kita jadi jahat Dan bila kita jadi jahat Kita masuk nafkah Kalaulah Allah tak buat iblis Kan bagus Itu soalan dia. Ada hal lagi kan lah. Saya tak pernah minta dijadikan Saya tak pernah minta dilahirkan Tiba-tiba saya dijadikan tanpa keizinan saya. Kemudian bila saya hidup, bila ditimbang di hari kiamat, saya masuk neraka. Kalaulah saya tak dijadikan, saya tak masuk pun neraka. Kenapa Allah jadikan saya? Oh, hak ni lagi bodoh. Oh, ini. inilah dia tuan-tuan sebab tak belajar sifat 20. dan hari ni orang Islam sendiri tak suka sifat 20. Ni kesan tak mengaji tauhid. Tak mengaji sifat 20, sifat nama Allah ke apa tak belajar tu dia. Bila dia tak belajar sifat 20, dia belajar tentang free thinking. Dia belajar tentang liberal. Dia belajar tentang manusia, kemanusiaan. Ah, ha, dia mula lah lah dia salahkan Tuhan kenapa Tuhan bagi dekat aku laki yang jahat isak dadah mino arak kenapa Allah bagi jodoh aku dengan dia sejak aku di alam ruh aku dapat jodoh dia kenapa Allah tak bagi pada aku jodoh yang baik oh dia salah Tuhan ni salah Tuhan kalau kita belajar tentang qadak dan qadar dalam tauhid, kita dapat jawapan apa yang pak cik tadi soal tentang dosa tentang iblis tentang kenapa dia dilahirkan kenapa dia dapat suami jahat dan di sini dia tanya kenapa Allah biarkan orang berbuat dosa kalaulah dosa tu tak ada arak tak ada apa pun tak ada semua baik ustaz ada satu sifat Tuhan Dia jawab di sini Ada satu sifat Tuhan Nama dia Wafron, Wafurur Rahim Allah tu maha pengampun Kalaulah tak ada dosa Allah nak ampun apa? Sifat pada Allah tu ialah maha pengampun Kalau dosa tak ada Allah nak ampun apa? Sebab tu dosa mesti ada Allah dengan maha sifat pengampun dan pemurah dia maka Allah ampunkan kita sebab tu berkali-kali sebut dosa itu ada yang Allah nak tengok siapa yang nak minta ampun dah saya berdosa tuan-tuan pun berdosa dosa tu ingatlah dosa kita yang Allah duk tunggu kita siapa yang nak minta ampun aku berikan keampunan selesai salah tetapi janganlah permudah-mudahkan dosa itu saja satu dua kita semua ni bukan baik kita semua ni bukan baik saya pun tak baik tapi Allah simpan jahat kita Allah tutup jahat kita tak bagi orang tahu Kalaulah orang tahu Mampu kita Kita ni bukan baik pun Tapi maksud Tuhan simpan Tuhan simpan jahat kita Ada orang yang Selalu tanpa isteri dia Tapi di pejabat baik ada orang yang selalu smack down suami dia. Adik-beradik John Cena, isteri dia. Sebelum dia smack down, dia buat kat lelaki dia macam tu. Tapi main masjid terlekung. Tasbih ni panjang jelak. Ada orang jelin mak dia. Jegi mata kat mak dia, jelin pula. Amboi. Tapi depan orang ramai sopannya. Ada orang tuan-tuan Oi -tuan, Oi depan anak-anak cengih Jentik telinga Ketuk kepala Cubit sepak Cucuh api rokok pun ada Tapi pi kenuri Sopan Pakai sepak. Pakai siapa Allah tutup hak jahat kita Allah tunggu bila hang nak tobat. Satu, Tiga, maka bila Allah dah tutup aib kita, apa yang perlu kita buat? Taubat. Yang keempat, bila dah taubat, janganlah buka aib kita. Ni buat ceramah pula. Kisah saya yang silap, tak payah. Saya dulu, saya dulu. Saya. Yang dulu-dulu tu sudah. Allah dah ampunkan aku. Sudahlah Tuan-tuan yang saya muliakan. Ada manusia jahat. Dan Allah izinkan dia buat jahat. Maksud Allah izin tu bukan Allah kata pilah buat pilah buat bukan izin tu maknanya dia buat jadi pula tu. Kenapa Allah tak bagi dia ustaz jangan jadi ustaz? Kenapa jadi juga? ada benda lain Allah nak bagi sabak saklo apa dia buat dia rubuhkan masjid dia jadi kepala merubuhkan masjid ada satu tempat tu tuan-tuan di dunia ni masjid tu masjid lama dah beratus-ratus tahun mai pelampau agama lain kata tu tapak kuil depa tokong dewa depa Buat gerakan, buat gerakan, buat gerakan. Jom kita robohkan masjid. Jom kita roboh masjid. Orang Islam pula tak ramai. Minoriti. Tak boleh kata apa. Mai puak-puak ni bawa segala kapak, bawa segala kayu, bawa segala roboh masjid. Roboh ranak habis masjid orang Islam berlaku pula. Ha tu yang orang Islam tanya tu. Tak siapa Allah tak hantar peti samba bagi mampu apa-apa ni. Kenapa Allah tak jadikan depa tu tangan jadi kaku lumpuh ke? Masjid rumah Allah, Allah bagi rumah semua ni. Izin pula. Sabak salu. Bila dah roboh, kecoh satu dunia. Akhirnya timbul ketakutan kepada kepala dia yang duduk tu. Balik ke rumah, ayah dia marah, keluarga dia marah. Hang ni, ha dia mai. Walaupun keluarga tu bukan Islam, tapi mak pak dia tak setuju anak dia jadi kepala merobohkan masjid, hang jadi pelampau agama. Mak pak halau dia. Orang pakat kutuk dia Ada hak sanjung-sanjung lah Tapi dia timbul takut Nyuruh Dia takut hati tak tenang Tak boleh tidur, tak boleh keluar rumah Jadi takut Dia pantang tengok orang berjanggut Dia takut Berbulan-bulan dia takut Balik ke rumah lagi sekali keluarga marah dia. Pak dia mati pula. Hang punya pak saya. Pak susah hati, pak mati pula. Berambut hang. Berambut lagi sekali. Dia tak tahu nak pergi mana. Dah. No, Rasa bersalah ni tak tahu nak apa. Jumpa dengan geng dia. AJK yang sama-sama merobohkan masjid. Dia kata, mak jana mak. Aku ni lah. Kata mak aku, aku dah Islam. Eh, Hang yang geng aku ambil kapak sama-sama pi roboh masjid, hang masuk Islam lah Ya. Aku pun macam hang, Papa aku roboh masjid tu, jiwa aku tak tenang. Aku jumpa dengan Maulana. Aku jumpa dia minta nasihat dia. Lah ni aku tenang lah. Aku dah Islam. Kalau anak ah jumpa dengan Syekh tu. Pi jumpa Syekh tu. Syekh Maulana tu kata apa kat dia? tak apa hang robohkan satu masjid lepas ni hang buat lagi ratus-ratus masjid hang roboh satu tak apa hang ganti balik masjid yang lain syekh ni tak marah tak kutuk tak maki tak boikot tak kata apa cuba kita jadi syekh tu tengok maulana celaka haram jadah laknatlah tahang sama peti lah tak kita kalau tak gain dengan kita maki siang malam tambah kalau tak pangkah kita lagi maki siap boykot kuliah dia hak syih tadi kata tak aku nak marah apa anda jadi lah lah ni anduk lah sini duk sini tak islam maulana kata duk sini ngaji dengan aku beberapa bulan duduk dengan Maulana ni masuk Islam hamba Allah. Tukar nama jadi Muhammad Amir. Daripada hak pengganah tu masuk Islam. Daripada satu masjid ke satu masjid, satu masjid sampai satu masjid dia buat 91 buah masjid. Tahun 2020, dia dah buat 91 buah masjid Lagi 9 lagi nak cukup Daripada orang yang merobohkan masjid Dia rasa bersalah Dia masuk Islam Dia buat masjid pula 2021 dia mati Hampir 100 masjid yang dia nak buat Allah bagi izin buat Nampak? Hikmah dia tu sebab tu kita jangan duk kata salah pada Tuhan. Apalah Tuhan ni. Tu masjid rumah Allah. Ada orang pergi katok bagi pecah pula. Kenapalah Allah tak bagi gempa tengah-tengah dia pun pecah tu pergi mampu ke. Kan? Pasal apa? Ada benda lain Allah nak simpan. Rupa-rupanya yang satu masjid hilang, main ganti balik seratus masjid yang lain. Dia tarik pula berapa ramai orang hak sama-sama merobohkan masjid tu masuk Islam, dan dia pun buka mahat, buka madrasah untuk tarik orang masuk Islam. Balik tuan-tuan buka sejarah masjid ni. Dia buat ada kementeri khas. Cerita orang yang rubuh masjid bagaimana berubah jadi masuk Islam. Dan dia ganti masjid yang dia rubuh dulu dengan puluhan masjid yang baru. Itulah nama dia. Alim. Allah tu maha mengetahui. Allah tu hakim maha bijaksana dia bagi tang sini nampak pada kita ish rumah Allah pun boleh hancur ni Allah ni ah dia Allah ni macam mana oi hang otak hang tu pun Allah bagi hang boleh pi tanya Allah ni macam mana noh pula otak hang otak hang tu pun Allah bagi hang boleh pi tanya Allah ni lagu mana Allah tahulah dia nak buat apa. Yang kita tak sangka boleh Allah bagi dekat dia Islam, dia boleh tarik keluarga dia masuk Islam, keluarga dia halau dia pun lalai masuk Islam. Siap dia buka sekolah lagi tuan Untuk tarik kawan-kawan dia tadi duduk sini belajar agama walaupun tak Islam, duduk belajar lama-lama Islam. kita ni cuba tengok orang kafir mai. Eh. Saya waktu saya kuliah dulu. Tahun 90-an, tahun awal-awal 2000-an. Ada satu perempuan Cina, nyonya. Dia tak Islam. Tapi bila saya mai ceramah di Johor dia duduk depan dengar ceramah. Tudung tak pakai. Dia bukan Islam. Bila saya kuliah subuh, dia duduk dalam masjid. Gini dengar ceramah. Satu hari saya ceramah di Kuduk di Selangor. Satu masjid di Selangor. Masa tu tak ada tulis Boleh ceramah. Dan masa lah pun lah, tak ada tulis apa. Tapi tak boleh ceramah lah. Masa tu boleh ceramah lagi. Dia mai kuliah maghrib saya. Makcik-makcik yang pakai telekong tu. Apa ni main semayang tak ada telekong apa wali semayang duduk masjid tu belebel kat jina nyonya tu. Main masjid tutup aurat lah apa ni jenis tu. Padahal nyonya tu tak Islam. Lalah daripada duduk dengar ceramah dia duduk dekat tangga. Duduk atas tangga pun kena marah. Lalah duduk atas gazebo duduk menung kat luar. Tuan-tuan, dia orang Johor. Dia minat dengan ceramah. Dia beli CD. Satu hari anak dia call. Saya di Batu Kurau. Ustaz, mak saya sakit. Oh, ya, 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 ya. ya. Ustaz doakan mak saya. InsyaAllah. InsyaAllah saya buat. Tak lama lepas tu, dia telefon lagi. Ustaz, mak saya nak masuk Islam. Alhamdulillah. Boleh tak Ustaz bubuh nama untuk dia? Boleh? Dia telefon ustaz, mak saya dah Islam dah ustaz atas katil hospital. Saya Islamkan dia. Mak saya minta nama pada ustaz, saya kata buah nama Khadijah. Baik ustaz. Empat jam lepas tu anak dia telefon, mak ustaz saya baru meninggal. Ni hidayah ustaz. Suami dia tak Islam cuba pula nak, nak tarik suami dia tapi Allah tak sempat tuan-tuan kita nak bagi nak kata apa tak ada amas. isteri sempat islah jadi tuan-tuan itulah nama dia ghufran Allah jadikan itu ada tentunya ada sebabnya ada hikmahnya ada tujuan dia maka kata dia janganlah pula siapa-siapa menyangkakan hadis ini mempermudah-mudahkan buat dosa dengan makna siapa yang buat dosa lalu diampunkan oleh Allah jangan faham macam tu juga tak apa kita enjoy dulu lepas tu kita minta ampun nah, jangan faham lagi tu dan kata dia bahkan hadis ini menerangkan dan memberitahu akan jikalau sekiranya sekalian kamu hai sahabat Nabi tidak berbuat dosa pasti juga Tuhan jadikan makhluk yang berbuat dosa itu supaya zahir sifat Tuhan yang bernama ghufran maka apabila taubat orang salah itu zahirlah Tuhan itu sifatnya yang bernama menerima taubat tidaklah maknanya hadis itu menyuruh berbuat dosa dan menggalakkan berbuat dosa bukan tapi kenapa dosa ada orang buat sebab Allah tu maha pengampun kau carilah keampunan Tuhan Allah bagi dan kadang-kadang keampunan Tuhan yang bagi itu sangat dahsyat. Ada yang bakar Quran, dia menghina Nabi Muhammad. Dia menulis kartun gambar Nabi Muhammad. Aksiden tuan-tuan. Mati terbakar. Rentung mayat. Lepas-lepas hina Quran, hina Nabi Muhammad. Terlibat dengan kemalangan. Terbakar dia. Orang tu ambil gambar video tu terbakar dalam kereta Kita tengok mengeri. Ada orang yang baca Quran di Sweden, di Denmark. Sekarang masuk Islam. Dulu duk pegang Quran, duk baca Quran. Sekarang Denmark dah mau balik penghinaan terhadap agama lain. Dulu Denmark tu du, dia dia menghapuskan akta melarang menghina agama akta tu dihapuskan sekarang buat balik sebab orang dah mula membaca Quran bila makin baca Quran makin orang kaji Quran orang yang tak pernah dengar tentang Quran mak saleh tak pernah dengar Quran dia puas, ni depa ni baca apa ha dia secara tak langsung dia promosi Baca Quran, Quran, Quran baca. Mak Saleh ni bukan macam kita tuan-tuan oi. Depa tu nampak pandai, pasal cakap orang putih. Padahal ada je lima pun tak lepas. Depa bukan mengaji macam kita. Kita ada sekolah rendah tu, pelajaran ada je tiga, tingkatan tiga punya tu, pelajaran tu. Budak ada je enam sekolah kita tu, kebat-kebat semuanya ada tu. Soalan dah je satu, tapi soalan belajar dah je satu, soalan dah je empat je tiga. Tahu? Kita pun pening. Zul beli nasi lemak seringgit. Baki yang dia dapat dua puluh sen. Dia bagi dekat Cik Limah empat puluh sen. Sepatutnya Zaki berapa dapat? Kita pun tak tahu soalan tu. Kebak sungguh. Ni tanya bak apa tau. Budak dah je satu tanya lagu tu. Kita pun tak Tuan-tuan bangka pun pening. Mereka bukan tahu Quran ke apa kan. Bila dia orang punya pelampau baca Quran, baca Quran. Orang kampung mereka ni, orang pekan mereka ni, duk, dia ni bakar apa? Yang orang Islam duk marah ni bakar apa? Lelah-lelah mereka beli Quran tu dia baca. Oh ni dia Quran. Lagi orang cari Quran. Nampak tak? Kita dok kata orang ni bakar Quran pak sape lah Tuhan tak bagi dia terbakar sekali. Dia dok bakar Quran buat secara langsung tu. Kenapalah tanah tu tak tenggelamkan dia macam cerita isi neraka? Tuan, Tuan tengok cerita isi neraka tu 61. Saleh kami kena tenggelam dengan tanah. Pak tu nak tenggelam, lepas-lepas dia lawan mak dia, dia lawan Tuhan. Tebbelah tanah dia turun. Tolong mak, ampunkan aku mak kata dia. Tu Saleh Kamil tu. Kita pun kalau boleh hak bakar Quran di Sweden tu tenggelam lagu tu. Tapi Tuhan tak bagi lah ustaz. Ha, adalah sebab lain. Bila tengok-tengok setahun lepas tu, dua tahun lepas tu, hak bakar tu pun masuk Islam, geng hak bakar tu pun masuk Islam. Ramai pula orang duk kaji Quran, banyak pula masjid buka di sana. Nampak tak Tuhan bagi tu. Sebab tu tuan-tuan kita ni kena sabar, pandang baik. Ada benda lain yang Tuhan nak bagi pada kita. Qala qultu ya Rasulullah mimman khulqal khalq qala minal ma kata Abu Hurairah telah berkata aku kepada Nabi ya Rasulullah daripada apakah dijadikan makhluk yakni sekalian yang bernyawa jawab Nabi dijadikan daripada air. Lepas Abu Hurairah tanya bab di masjid rasa lain di rumah rasa lain Nabi jawab. Abu Hurairah tanya pula, makhluk yang bernyawa ni ya Rasulullah dijadikan daripada apa? Maka Nabi jawab, minal ma dijadikan daripada air. Pun ulama-ulama bincang Ayat Quran surah Al-Anbiya ayat 30 Allah Taala kata wa ja'alna minal ma' kullasyai'in hayy. Dijadikan daripada air tiap-tiap sesuatu yang hidup. Habis itu ustaz, malaikat daripada cahaya, iblis daripada api, mana ada air? Macam apa pula? Yang Allah kata daripada air, Allah juga bagi tahu daripada cahaya, daripada api, macam mana ustaz? Tak bercanggah ke ustaz dua benda ni? Yang ni insyaAllah kita baca minggu bulan depan insyaAllah. Wallahu a'lam tersambung lagi insyaAllah. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.